Ya, Tuan Speaker. Tuan Speaker, standing order 80A. Peraturan mesyuarat 80A. Saya nak merujuk Ahli Parlimen Keningau kepada Jabatan Kuasa Hak dan Kebebasan kerana beliau mengingkari arahan daripada Dewan untuk kuarantin 14 hari. Saya tidak merujuk kepada sebarang quarantine rule yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan, tetapi apa yang penting tu, semua MP dari Sabah kita menerima surat yang bertarikh 9 Oktober 2020 yang meminta kita semua MP dari Sabah kena quarantine 14 hari. So kenapa Keningau boleh terkecuali? Minta ruling. Baik, terima kasih Ketua Kinabalu. Terima kasih Yang Berhormat Ketua Kinabalu. Kali ini adalah urutan daripada perkara yang dibangkitkan kemarin, dan kita telah menerima surat daripada Jabatan Kesihatan daripada DG yang ditandatangani oleh Dato' Speaker. Dato' Speaker, yeah. Dato' Speaker, boleh saya baru-baru saya sebelum Dato' Speaker bagi ruling. Bagi saya jawapan dulu. Kerana rumusannya ialah jika sekiranya ada cadangan untuk dirujuk kepada Jawatan Sihat Kebebasan, maka perlu tulis kepada kami kerana kita mempunyai jawapan daripada Kementerian Kesihatan. Semua klinik kesihatan Dr. Muru sendiri telah pun mendapatkan maklumat daripada KKM sendiri. Jadi kalau Kota Kinabalu mencadangkan untuk dirujuk, maka perlu tulis kepada kami untuk kami buat urusan seterusnya. Ya, Tuan Speaker, saya sudah submit yang usul ini secara tertulis kemarin lagi. Baik. Dan Kota Kinabalu telah menulis dan dalam pertimbangan kami untuk menunjuk apa yang diusulkan itu. Terima kasih Kota Kinabalu dan lain-lain yang berhormat. Baik. Saya tak mahu nak buang masa. Tuan Speaker, dipersilakan Tuan Speaker, aturan mesyuarat perkara lain.